Yang penting dalam ilmu tarekat tidaklah seorang murid itu melakukan suhbah. Sehingga masa dulu tuan-tuan tak ada handphone, hubungan susah ya. Dikehendaki seorang murid itu kalau jauh kirim surat. Dulu bukan ada pejabat pos. Nak tulis surat pun tak tahu. Caranya macam mana? Ambil sejenis daun bagi kawan yang nak jumpa guru. Ini daripada aku bagi tuan guru. Tuan guru ambil daun. Apalah daun ni tak? Murid yang menyampaikan kata ini tuan daripada murid tuan sebulan-sebulan. Daun tu tentulah dah kering banyak hari. Itu pun dah cukup. Sekarang gambar pun boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail. As-sabiqunal awwalun minal muhajirin wal ansar walladzina tabauhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtahal anhar khalidina fiha abada. Dzalikal fawzul azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-azhar wa ashabil akhyar wa sallim tasliman katsira. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah sekalian, apabila kita bertarekat, sebenarnya banyak perkara yang mesti kita ketahui, kita pahami. Terutamanya prinsip-prinsip ilmu dan amalan tarekat. Jadi tarekat itu bukan hanya mengajar kita zikir, bertawajuh, bersolok saja. Tapi di dalam ilmu tarekat juga ada perkara lain yang penting, antaranya ahli tarekat mestilah tahu asas-asas atau prinsip-prinsip ilmu tarekat. Antara prinsip ilmu tarekat yang selalunya diabaikan oleh ahli tarekat ialah apa yang diistilahkan suhbah. Istilah suhbah. Setiap ahli tarekat mesti melakukan suhbah. Suhbah itu daripada sahabat. Timbullah istilah suhbah. Orang-orang Islam yang hidup bersama Rasulullah, sama dia di Mekah maupun di Madinah, itu dinamakan sahabat Nabi, golongan sahabat, angkatan sahabat. Para sahabat Nabi ini telah melakukan suhbah. Jadi begitulah orang-orang tarekat
mestilah melakukan suhbah dengan guru mereka. Oleh kerana keadaan dan suasana berbeza di zaman Rasulullah dengan zaman kita, maka amalan suhbah ni mungkin ada perbezaan, tapi asas suhbah itu sama saja. Nabi Muhammad pernah bersabda, ya, al-mar'u ala dini khalilihi fal yandur ila man yukhaliluhu. Agama seseorang itu banyak dipengaruhi oleh agama khalilnya, orang yang rapat dengannya, sahabat yang rapat dengannya, guru yang rapat dengannya, ataupun guru yang selalu diikuti kemana-mana. Fal yandur ila man yukhaliluhu. Maka hendaklah direnungkan, dipikirkan semasak-masaknya siapakah orang yang kita dampingi. Karena orang yang kita dampingi itu akan memberi kesan yang hebat terhadap agama kita. Contohnya, para sahabat yang selalu bersama-sama Rasulullah, mereka dapat kesan agama yang begitu hebat. Sehingga mereka digelarkan dengan gelaran sahabat kekal. Kita tidak pernah dengar Wali Abu Bakar, Wali Utsman ke. Itu semua wali-wali itu dah tak guna dah. Karena title sahabat itu menunjukkan sudah sempurna segala-galanya. Cuba tengok dalam mana-mana kitab sejarah, ada tak Wali Abu Bakar ke, Wali Utsman ke, Wali Umar? Tak ada. Tapi dalam sejarah kita temui sahabat besar Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Jadi prinsip suhbah ni diambil daripada para sahabat Nabi, hubungan para sahabat Nabi dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kita nak lihat bukan hubungan, tapi bagaimana sahabat itu menjaga hubungannya dengan Rasulullah. Bagaimana? Itu yang penting. Ya. Memanglah tak sama hubungan kita dengan guru kita berbanding dengan hubungan sahabat dengan Rasulullah SAW, tak sama. Tapi asasnya sama. Sebab itulah Rasulullah menyebutkan khairul qurni, sebaik-baik umat Islam ini ialah yang hidup di kurunku. Karena umat Islam yang hidup di kurun pertama bersama Nabi. Summa yalunahum, summa alladhina yalunahum. Kemudian orang-orang Islam yang hidup di kurun kedua. Summa alladhina yalunahum. Kemudian mereka yang hidup di kurun ketiga. Pasal kurun pertama, banyakkan sahabat
Sisa-sisa sahabat ada. Kurun kedua memang tak ada lagi sahabat. Mungkin tabi'in. Dan kurun ketiga tabi'in. Jadi kesan sahabat atau kesan umat Islam berdampingan dengan Rasulullah itu semakin jauh masa Rasulullah meninggalkan kita, maka semakin nipis. Sebab itulah ada setengah riwayat menyebutkan sesudah Rasulullah menyebutkan summal ladzina yalunahum, disambung lagi summa yaksul kidhbu fala ta'tamidu aqwalahum wa af'alahum. Selepas kurun ketiga itu akan tersebarlah kedustaan dalam agama, maka janganlah kamu ikut kata-kata mereka atau perbuatan mereka. Sebab itulah apa yang diistilahkan salafus saleh, golongan salaf itu ialah umat Nabi Muhammad yang hidup abad pertama, kedua, ketiga sahaja. Bagaimanapun ada ulama yang melebarkan zaman itu sampai ke zaman kurun keempat dan kurun kelima. Mereka yang hidup kurun pertama, kedua, ketiga dikenali dengan salafus salih mutaqaddimin. Salafus salih golongan yang awal, yang mutaqaddimin yang awal daripada mereka yang hidup kurun keempat, kelima dikenali dengan golongan salaf mutaakhirin, golongan salafus salih yang akhir. Jadi kalau kita baca setengah kitab tauhid ada disebut golongan salaf, mutaqaddimin dan mutaakhirin. Bagaimanapun golongan salafus salih ini adalah golongan umat Islam yang awal, yang terbaik, karena mereka dapat kesan suhbah daripada Rasulullah SAW. Dan kesan suhbah dengan Nabi ini, tuan-tuan, ada diterangkan oleh Rasulullah dengan sabdanya, la yadkhulun nara man ra'ani. Tidak masuk ke neraka orang yang nampak aku, tapi dalam keadaan iman. Wala man ra'a man ra'ani. Tidak juga masuk ke neraka orang yang melihat orang yang pernah melihat aku. Jadi golongan tabi'in. Golongan tabi'in tak nampak Rasulullah, tapi mereka nampak golongan sahabat. Jadi tabi'in menjadikan sahabat sebagai guru, selalu didampingi, dihormati, disanjung. Wala man ra'a man ra'ani walau bisab'ina wasitatan. Tersunya tidaklah akan masuk ke neraka orang yang melihat aku, orang yang melihat aku. Begitulah walaupun sampai kepada 70 wasitah, 70 generasi.
Setengah ulama menafsirkan 70 generasi itu maknanya sampai bila-bila. Dan generasi ini tuan-tuan, dalam ilmu tarekat kita boleh tengok silsilah. Silsilah tarekat kita ni, saya yang ke-37. Ke-37. Nabi kata, walau bisab'ina wasitatan. Walaupun 70 sampai 70. Silsilah yang ke-70. Sampai ke tidak. Jangan kiamat dulu. Yang ini tuan-tuan, orang ahli tarekat bila diberi ingat macam ni, ingat. Lepas tu lupa. Lupa. Jadi untuk menentukan suhbah itu, seorang yang belajar tarekat mesti berusaha sungguh-sungguh. Sebagaimana kesungguhan sahabat. Berusaha sungguh-sungguh untuk mendampingi Rasulullah. Tapi itulah masalah. Kalau ahli tarekat dia asyik dampingi guru, pejabat agama kata taksub. Betul tak? Datanglah pakai agama. Janganlah taksub pada guru. Taksub ni tak baik. Taksub tu maknanya sama dengan fanatik. Taksub fanatik itu dilarang. Maknanya apa? Fanatik taksub ini perkara yang salah tetap diikut. Itu taksub. Kalau perkara yang benar diikut, itu bukan taksub. Boleh tak kita kata sahabat-sahabat Nabi itu taksub betul lah pada Rasulullah? Boleh tak? Tak boleh. Berdosa gitu. Kalau orang-orang Quraisy Mekah, dia tak mau masuk Islam, taksub sangat dengan penyembahan berhala, itu boleh katakan taksub. Karena apa? Yang salah tetap diikut. Tuan-tuan ada baca tak buku saya, Syekh dalam Tarekat? Tak ada. Kalau ada, mesti dah ada. Di muka-muka, di halaman akhir tu, saya ada tuliskan beberapa masalah. Termasuklah ini, taksub ni ada. Tapi tuan-tuan ada beli, tapi tak baca. Tak percaya, bawa kemari satu. Yang salinan, kuning saya bacakan. Ada bapak tak? Kat bawah ada. Cuba ambil, nanti saya bacakan akhir-akhir. Cuba tengok dalam bilik saya, tak salah ada. Belakang-belakang sana lah yang senang turun. Siapa tu yang turun tu? Lelaki. Yang tak biasa bilik saya dia tak nampak ni. Jadi murid menghormati guru lebih-lebih itu sebenarnya bukan lebih-lebih. Pada masa sekarang, penghormatan murid pada guru tu agak saya 50% pun belum tentu. Sudah dikatakan taksub, fanatik. Saya fikir tak pernah lah murid saya. Ya.
bila balik daripada Seremban, dia duduk Kuala Lumpur, dia hantar saya ke rumah. Dah sampai rumah baru dia balik ke Lumpur. Ada tak? Ada? Cuba angkat tangan. Tak ada. Pada masa Nabi, sahabat pergi jauh. Di sini rumah sahabat. Lalu depan rumah sahabat. Sahabat ni hantar rumah Nabi sampai ke bilik sana. Dah sampai ke rumah Nabi, Nabi dah masuk, patah balik. Ada buat tak ni? Oh, kalau buat lagi lah nasi. Tak ada. Yang kita buat pada guru ni separuh pun tak tahulah ada ke tidak. Itu pun sudah dicap fanatik, taksub. Cakap ni mana, ni orang-orang tekad ni. Taksub pada guru ni, tak boleh. Yang peliknya, ada juga jemaah kita yang kena racun ini. Kenapa? Lama tak nampak. Aku tak mau taksub sangat dengan guru. Dia lama tak tawajuh. Ditanya oleh jemaah, kenapa tak nampak lama? Ada 1 tahun tak nampak. Aku tak mau taksub. Ini betul tak? Tak betul. Ada, bukan tak ada. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ulama tasawuf juga ada bercakap begini, pentingnya suhbah. Antara tanda suhbah itu ialah mengikuti guru. Seperti sahabat mengikuti Rasulullah. Kalau sahabat itu tak dapat peluang bersama Rasulullah, pergi mana-mana, menyesal. Cukup kesal. Kenapalah aku? Kenapalah? Ya, orang-orang sufi menegaskan, menyimpulkan pentingnya suhbah ni. Ma aflaha man aflaha illa bi suhbati man aflaha. Ma aflaha man aflaha illa bi suhbati man aflaha. Maknanya seseorang yang telah berjaya itu dia tidak akan mencapai kejayaan kecuali dia melakukan suhbah dengan orang yang berjaya. Faham tak? Nabi berjaya. Jadi sahabat-sahabat itu melakukan suhbah, sahabat-sahabat berjaya. Ma aflaha man aflaha illa bi suhbati man aflaha. Jadi kerana itulah suhbah ini mesti dilakukan bersungguh-sungguh. Tapi itulah masalahnya, kita dicap nanti sebagai fanatik. Antara yang kena cap fanatik apa dia? Ahli-ahli tekad lah. Tapi kalau Arkom macam mana? Pengikut Arkom fanatik juga. Itu barulah betul. Sebab pandangan Ustaz Asy'ari tentang Imam Mahdi itu salah. Syekh Syahimi dianggap sebagai Imam Mahdi Muntadhar. Sekarang ini hidup di Alas Kotonggo. Pada tahun 2017 ke 18 saya pergi ke Pekalongan, saya bagi syarahan. Saya sentuh sikit lah tentang Arkom ni, tapi saya tak sebut Arkom.
saya sebut perkara-perkara yang boleh menyesatkan, ya, yang tidak berdalil, menganggap itu enggak ini. Ada pendengar itu agaknya memang peminat Arkom yang kental, jumpa saya. Yang doktor cakap tadi, saya yakin itu Arkom. Bukan Arkom. Kata saya, betul. Tapi saya tak sebut Arkom pun tadi. Dia marah saya. Sampai sekarang ni tuan-tuan, kalau tuan-tuan buka, apa itu, Arkom, masih tetap Suhaimi itu Imam Mahdi Muntadhar. Di Jerman pun sudah diisytiharkan Imam Mahdi. Di Pakistan pun sudah diisytiharkan Muhammad bin Qasim Imam Mahdi. Di Yaman pun sudah isytiharkan Syekh Abdul Nasir, Syekh Muhammad Nasir sebagai Imam Mahdi. Mana Imam Mahdi? Ini semua bohong. Tak percaya, cuba tuan-tuan ikut kumpulan Arkom ke mana-mana. Macam mana pun mereka tetap mengatakan Suhaimi itu Mahdi Muntadhar. Karena itu, kalau kita cakap orang Arkom itu fanatik, itu betul. Sebab yang salah dipegang. Saya ada tulis tentang kesalahan dalam jemaah Arkom. Ada beberapa orang Arkom telefon saya. Cakap begini-begini. Itu pandangan saya. Kalau kamu tak mau terima, tak apalah. Saya perlu memberitahu masyarakat. Dan yang saya tulis ini pun berdasarkan buku-buku Arkom. Salah satunya buku yang ditulis oleh anak lelaki Otak Syari, Fahrul Razi, yang bertajuk Syekh Asy'ari Pemuda Bani Tamim. Ada bukunya itu, ada saya simpan. Maklumat itu banyak saya ambil daripada buku ni. Dan kita tengok sampai sekarang orang-orang Arkom masih tetap Asy'ari Muhammad itu pemimpin yang gaib. Ustaz Asy'ari Muhammad ni apa? Pemimpin yang gaib. Walaupun dia tak ada, sebenarnya tetap memimpin jemaah Arkom. Nah, dia pun ada di muka 255. Ini masalah yang kedua. Saya bacakan tak panjang. Ketaatan dan penghormatan terhadap Syekh berlebih-lebihan. Itu Tuhan. Masalah yang tersebut di atas ini selalu juga ditimbulkan bila cerdik pandai Islam membincangkan institusi Syekh Mursyid. Kadang-kadang perbincangan mereka itu terlajak hingga membabitkan perkara-perkara yang aneh-aneh yang sengaja mereka dan ada-adakan. Kadang-kadang juga perkataan mereka menjadi begitu mengelirukan hingga seolah-olah mereka sangat jahil mengenai adab, disiplin dan prinsip-prinsip ilmu dan amalan tarekat itu sendiri. Misalnya, ini saya ikutkan, ada sumbernya. Sumbernya ialah penjelasan terhadap penyelewengan dalam amalan tarekat yang diterbitkan oleh bahagian Al-Ikhwal Islam Jabatan Perdana Menteri bertarikh 1990
89. Apa bunyinya? Misalnya, saya baca lah. Misalnya Datuk Dr. Muhammad Yusof Nur sendiri pernah menyebutkan, apa yang disebutkan? Sanjungan yang diberikan pada pemimpin tarekat lebih menonjol daripada perhatian dan sanjungan yang sepatutnya diberikan kepada yang diakui lebih berhak menerima seperti para sahabat, para tabi'in. Sedangkan sikap memuja, menyanjung, menjulang, mendewa-dewakan ketua tarekat tidaklah termasuk dalam perintah dan bimbingan yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Coba tengok deh. Tak termasuk, dia kata. Kata-kata Datuk Dr. Muhammad Yusof Nur di atas seolah-olah menyokong kebenaran fitnah yang selalu dilemparkan ke dalam institusi Syekh Mursyid yang menegaskan bahawa kononnya Syekh itu mahukan penghormatan dari para muridnya yang melampaui batas agama, seperti para murid mereka dipaksa mencium tangan, mencium kaki, merangkak di depan Syekh, tunduk dan merendah diri seperti mau menyembah Syekh dan sebagainya. Demikian juga fitnah yang menegaskan kononnya para murid itu telah dikenakan sihir, menerusi makan dan minum, sehingga para murid itu menjadi manusia yang sangat taat, setia, patuh kepada apa juga perintah arahan syekh mereka tanpa dapat membantah atau melawan sama sekali. Betul tak? Berbagai persoalan dan fitnah seumpama itu timbul dalam institusi Syekh Mursyid adalah merupakan lanjutan dari polemik antara golongan Sufiah dengan golongan Fuqaha, atau antara golongan ahli batin dengan golongan ahli zahir yang telah wujud dan berlaku sejak beratus tahun yang lalu, seperti yang pernah dijelaskan oleh Ibnu Khaldun dalam kitabnya Al-Muqaddimah. Summa inna katsira minal fuqaha wa ahlil futya intadabu lirraddi ala haula'i mutaakhirina fi hadzal maqalat wa amsalihha wa sammalu bin nakiri sa'ira ma waqa'a lahum fit tariqah wal haqu anna kalamahum ma'hum fihi tafsilun. Maksudnya ini Ibnu Khaldun. Ibnu Khaldun ni dia bela tasawuf. Kemudian sesungguhnya ramai dari kalangan ahli fuqaha, ulama fiqh, dan ahli orang yang membuat fatwa bersungguh-sungguh untuk menentang golongan ahli tasawuf yang kemudian itu mengenai perkara-perkara yang disebutkan itu dan yang seumpamanya. Malahan mereka bersungguh-sungguh mengingkarkan dan menolak semua yang telah dilakukan di dalam tarekat. Padahal yang sebenarnya kata-kata ahli tasawuf itu mempunyai uraian dan maksud yang tertentu. Panjang lebar juga ni ada bermuka.
Kalau tonton baca ni ada ya. Kita lihat contoh saja Imam Al-Ghazali yang menjadi pensyarah kanan Universiti Nizamiyah, pengarah ya, di kota Baghdad yang bertugas mengajar ilmu zahir. Pada mulanya memang tidak percaya terhadap kebenaran tasawuf dan selalu mempertikaikan berbagai aspek yang ada di dalamnya. Beliau menjelaskan sendiri hal tersebut. Ini pandangan Imam Ghazali pada peringkat awal. Kata Imam Ghazali, kuntu fi mabda'il amri munkiran akhwalis salihin wa maqamatil arifin hatta sahibtu Sayyidi Yusuf Nassaj falam yazal qaluni bil mujahadati hatta u'titu bil waridat. Kata Imam Ghazali, pada permulaannya aku adalah merupakan orang yang mengingkarkan, menolak perkara-perkara yang berkaitan dengan akhwal as-salihin, maqamat arifin, ditolak. Istilah-istilah ini semua Imam Ghazali tolak. Sehinggalah aku belajar dan melakukan suhbah dengan Syekhku Yusuf Nassaj. Yusuf Nassaj sentiasa menasihatkan aku sehingga akhirnya aku dikurniakan Allah berbagai hidayat. Barulah Imam Ghazali sedar. Ini Imam Ghazali. Panjang juga ni tuan-tuan. Daripada muka 295, tengok di apa ni kandungan tuan-tuan boleh. 295 sampai 316. 5 dengan 16 ada 21 muka. Tuan-tuan beli buku ni tak baca. Jadi tak perlu saya baca nak habis-habis. Tuan-tuan tu baca sendirilah. Kalau tak mau beli buku ni pun zero itu. Bagian itu. Memang betul lah. Jadi taksub itu, fanatik itu kalau salah diikut, itu baru betul. Kalau yang betul diikut, sanggup mati, itu iman, memang diperintah. Ya, itu diperintah oleh Allah. Itu bukan fanatik. Memanglah Nabi bila ajak orang-orang Quraisy Mekah beriman, orang Quraisy Mekah kata apa? Taksub juga. Antara lain orang Quraisy apa? Ya Muhammad, sabakta, ya Muhammad. Wahai Muhammad, engkau telah sesat. Sabakta. Sabakta itu artinya engkau telah jadi orang yang ikut agama Sabaiyah. Agama Sabaiyah ni menyembah api, menyembah api. Jadi itu berlawanan dengan agama menyembah berhala. Jadi Nabi Muhammad dituduh orang yang sesat kerana ikut ajaran agama lain, tidak ikut ajaran datuk nenek. Sabakta anta ya Muhammad, engkau telah ikut agama Sabaiyah ya Muhammad, engkau dah sesat. Ya Nabi Muhammad pun agak sesat. Itu umatnya lagi. Jadi kita berbalik semula tadi ya, suhbah ya. Jadi oleh kerana sahabat tadi selalu mendampingkan diri ikut Rasulullah. Tapi asasnya itu apa? Kasih sayang pada Rasulullah,
ingin dapat kasih sayang daripada Allah. Akhirnya apa dia? Apa yang ada pada Rasulullah itu semuanya tumpah kepada sahabat. Macam xerox kopi. Akhlak Rasulullah tertumpah pada akhlak sahabat. Semua. Imannya, ilmunya, kepahamannya, keyakinan, semua tumpah. Senangnya sahabat itu dapat xerox kopi yang original daripada Rasulullah. Nah, itu sebenarnya. Sehingga bila Rasulullah meninggal, tinggal sahabat, golongan tabi'in selalu ingin tahu. Macam mana kita nak tahu apa itu aspek-aspek Rasulullah ni, kehidupan Rasulullah. Ada sahabat yang jawab, kalau kamu nak tengok berbagai aspek kehidupan Rasulullah, tengoklah sahabat. Karena sahabat itu salinan daripada Rasulullah. Faham tak ni? Jadi begitulah murid dengan guru itu patutnya dapat xerox kopi dari hal akhbar zahir batin seorang gurunya. Dan ini akan berlaku bila melakukan suhbah. Sebab itulah tidak ada fanatik. Tak ada fanatik. Sebab itu benar. Ikut yang benar yang dilakukan oleh sahabat dengan Rasulullah SAW. Sehingga Rasulullah kata, la yadkhul nara man ra'ani. Tidak akan masuk ke neraka orang yang nampak aku dalam keadaan iman lah. Kalau tak beriman, Abu Jahal semakin apa? Semakin pedih azabnya. Man ra'ani wala man ra'a man ra'ani. Orang melihat sahabat melihat Rasulullah. Kemudian lepas golongan tabi'in melihat tabi'in. Begitulah kita melihat, kalau ikut silsilah kita, saya 37. Ya. Saya belajar dengan Imam Ishaq. Ya. Tuan-tuan belajar dengan saya. Sampai kata Nabi, walau bisab'ina wasitatan. Ya. Tapi itulah, ada dia punya kaedah-kaedah ilmunya yang mesti kita belajar. Jadi malam ni saya cukuplah saya sebutkan itu saja. Antara prinsip yang penting dalam ilmu tarekat adalah seorang murid itu melakukan suhbah. Sehingga masa dulu tuan-tuan tak ada handphone, hubungan susah. Ya, dikehendaki seorang murid itu kalau jauh, ya, kirim surat. Dulu bukan ada pejabat pos. Nak tulis surat pun tak tahu. Caranya macam mana? Ambil sejenis daun bagi kawan yang nak jumpa guru. Ini daripada aku, bagi tuan guru. Tuan guru ambil daun. Apalah daun ni tak? Yang menyampaikan, murid yang menyampaikan, ini tuan daripada murid tuan sebulan. Daun tu tentulah dah kering, banyak hari. Itu pun dah cukup. Sekarang gambar pun boleh. Satu malam, saya fikir dalam tahun 80-an ke awal 90-an. Entah macam mana. Tahun apa ni? Rahman Yaakob. Di masa itu dia sudah tak jadi ketua menteri. Rumah dia dekat Ampang sana. Dia panggil saya ke rumah. Dipanggil untuk makan malam. Nak bual-bual dengan doktor. Saya pergilah. Saya
Haji Mak Nur, tak siapa lagi saya lupa lah, 3-4 orang. Cerita-cerita rupanya dia ikut tarekat. Dia ceritalah dia ikut tarekat Syekh Nazim. Syekh Nazim guru dia. Saya cakap lah, Ton, guru Ton jauh macam mana? Dekat Amerika. Setahun sekali saya mesti jumpa dia. Setahun sekali mesti jumpa dia. Itu betul lah. Itu Ton, apa ni namanya, kau pun tahu. Setahun sekali mesti saya pergi sana, jumpa dia. Itu pada apa? Nak menghidupkan suhbah. Jadi saya fikir cukup lah dekat ni. Dan nanti tuan-tuan boleh kaji. Dalam buku saya ni ada prinsip-prinsip tarekat. Antaranya suhbah. Dan dalam kertas kerja saya pun ada. Yang saya tulis masa baru-baru ditubuhkan apa? Pertama. Saya ada tulis. Prinsip-prinsip asas ilmu tarekat, antaranya ialah suhbah. Dan kertas kerja ada, dan buku ni aja tuan-tuan boleh baca lah. Setakat ni saja. Ada siapa nak bertanya? Ada? Kalau tak ada, setakat ni sajalah kita solat dan nanti berzikir. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna. Wa li abaina wa li ummahatina wa li dhawil huquqil wajibati alaina wa li jami'il muslimina muslimat wal mu'minina wa mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.